Baik saudara, bagi mengetahui cuaca semasa, kita langsung ke Jabatan Meteorologi bersama rakan pegawai Wan Muhammad Hafiz. Silakan, Wan. Bella, assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, pada ketika ini negara kita masih lagi menerima pengaruh angin daripada arah timur laut dengan kelajuan yang agak sedana sekitar 20 hingga ke 30 km sejam dan dengan keadaan angin yang kurang signifikan, buat masa kini Met Malaysia tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang serta laut bergelora di mana-mana kawasan perairan di rantau negara kita. Berdasarkan paparan imej gemar radar menunjukkan buat masa kini tiada hujan di kesemua negeri di semenanjung Malaysia, namun menjelang ke lewat petang nanti hujan berseteru petir akan berlaku di kawasan pedalaman semenanjung Malaysia. Bagi negeri Sabah dan juga di negeri Sarawak, seperti diramalkan, hujan berseteru petir kini sedang berlaku di negeri Sarawak melibatkan kesemua bahagian dan kita jangkakan ianya akan berlanjutan sehingga ke malam nanti. Bagi negeri Sabah, hujan hanya berlaku di bahagian pedalaman dan keadaan ini kita jangkakan akan berangsur reda dalam tempoh 1 hingga ke 2 jam sahaja lagi. Dan bahawa segini, kita harapkan kepada orang ramai sentiasa patuhi perintah pergerakan kawalan. Bella, sebelum pisah, kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian pada Met Malaysia, saya Wan Hafiz. Assalamualaikum dan salam sejahtera.